Mengumumkan ketibaan Profesor Dr. Awang Bergibah Awang Mahmud, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaya, merangkap pengurusi syarahan perdana dan Profesor Dr. Zanaria Abdullah. sekalian diminta terus berdiri untuk nyanyian lagu Negaraku dan lagu Universiti Malaya para hadirian sekalian uh, dipersilakan duduk. Bagi memegati majlis, dijemput Profesor Dr. Ibrahim Muhammad, Timbalan Dekan Pembangunan Fakulti Sains untuk membacakan doa. Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita mulakan dengan Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi wa bilalamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma innaka khallakul azim Innaka sami'un alim Innaka rafur rahim Innaka rabbul arsyil azim innaka, albar, innaka albarul jawadul karim Ya Allah Engkau lah yang mempunyai segala kepujian Engkau lah yang berhak menerima segala kepujian Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Kepada engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya karim ya rahim. Cucurilah rahmat dan rahmatmu ke atas majlis syarahan perdana Profesor Dr. Zanay Abdullah yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alulima yurid. Kami juga memohon pelindungan daripadamu ya Allah dari segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalakan kami dari berbuat membuat taat kepadamu kepada-Mu jualah kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika ana wa ilaikal masyir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi wa bil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih Prof. Indah berbalam di si awan petang, berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam selamat datang, salam sejahtera, pembuka bicara. Salam sejahtera dan selamat pagi saya ucapkan kepada Profesor Dr. Awam Burgibah Awam Mahmud, Timbalan Naib Chancellor, Akademik dan Antarabangsa, Profesor Dr. Zanaria Abdullah, Barisan Pengurusan Fakulti Sains, Universiti Malaya, Wakil-Wakil Akademik Sains Malaysia, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat yang dihormati sekalian. Selamat datang ke syarahan perdana yang akan disampaikan oleh Profesor Dr. Zanaria Abdullah yang bertajuk Heterocycles from Phyrogenic to Bioactive Compounds. Untuk pengetahuan para hadirin sekalian, syarahan ini juga merupakan syarahan Fellow Academic Science Malaysia. Tanpa melengahkan majlis, dengan segala hormatnya, dipersilakan Profesor Dr Awang Burgiwa untuk mempengerusikan syarahan bedana ini dan seterusnya memperkenalkan Profesor Dr Zanariah Abdullah dengan segala hormatnya dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Zanariah Abdullah Zanariah Abdullah dilahirkan di Kampung Surajati Dungun dan mendapat pendidikan awal di sekolah kebangsaan Sura Dungun dan seterusnya ke peringkat menengah di Dungun English Secondary School yang kini dikenali sebagai Sekolah Menengah Sultan Omar Dungun. Semenjak di peringkat sekolah rendah dan menengah lagi, beliau merupakan pelajar yang serba boleh, cemerlang dalam pelajaran dan aktif dalam sukan dan kebudayaan. Beliau telah menerima anugerah Olahragawati SMSO atau Sekolah Menengah Sultan Omar Dungun beberapa kali dari tahun 76 hingga 78 serta mewakili sekolah dan daerah ke pertandingan sukan peringkat negeri Terengganu. Beliau juga merupakan seorang pelajar yang cemerlang dan telah mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan MCE atau Malaysia Certificate of Education dan terus melanjutkan pelajaran A level beliau di Bath Technical College dari tahun 1980 hingga 82 di United Kingdom. Kemudiannya meneruskan pelajaran beliau sehingga mendapat Bachelor of Science Chemistry di East London University dan PhD di Queen Mary College, University of London. Beliau telah berjaya menamatkan PhD beliau pada tahun 1989 dan terus memulakan perkhidmatan di Universiti Melayu sebagai pencarah mulai tahun tersebut. Pada tahun 1994, Zanariah Abdullah telah dinaikkan pangkat ke jawatan pensyarah kanan dan hasil kecemerlangan akademik yang berterusan telah membolehkan beliau dinaikkan pangkat ke jawatan Profesor Madya pada tahun 1988 dan jawatan Profesor pada tahun 2000. Sepanjang 27 tahun bersama UM, Zanariah Abdullah telah menghasilkan 6 graduan PhD, 14 graduan MSc dan 15 pelajar projek tahun akhir. Beliau telah menghasilkan lebih dari 100 penerbitan saintifik dan terlibat dengan hampir lebih dari 100 persidangan, seminar, bengkel atau ceramah termasuk sebagai pembentang kertas utama penceramah jemputan bukan saja pada peringkat kebangsaan tetapi juga di peringkat antarabangsa. Di peringkat awal pembabitaan beliau dalam pentadbiran Zanariah telah dilantik memegang jawatan yang penting di UM. Pertama sekali sebagai pegawai eksekutif bahagian perancangan korporat dari tahun 1999 hinggalah tahun 2004. Di sini beliau bertanggungjawab terhadap penyediaan pelan strategik, implementasi serta memantau pencapaian pelan strategik dan pelan tindakan 5M di semua fakulti di Universiti Malaya. Beliau juga bertanggungjawab dalam menyediakan staf ke arah penerimaan MSISU dan semasa beliau di Jabatan Perancangan Korporat, UM telah berjaya mendapat penganugerahan MS ISO 9001-2000. Beliau seterusnya dilantik sebagai ketua bahagian kimia organik dari tahun 2005 hingga 2007, ketua jabatan kimia daripada 2007 hingga 2012. Semasa beliau menjawat ketua jabatan kimia, kecemerlangan beliau terselah di mana beliau telah membawa jabatan kimia Menjadi jabatan yang mempunyai kelengkapan pengajaran dan penyelidikan yang bertaraf dunia. Beliau berjaya mendapatkan dana dari UM dan dari luar UM sebanyak hampir 20 juta ringgit untuk membangunkan peralatan pengajaran dan penyelidikan di jabatan Kimia sebagai yang tercanggih, mempunyai instrumen state of the art dan menjadikan Jabatan Kimia sebagai jabatan yang paling produktif di Malaysia dan ketiga di ASEAN selepas NUS dan NTU. Jabatan Kimia juga menjadi penyumbang utama penerbitan ISI bagi Universiti Melayu. Dalam bidang pengajaran pula, di bawah kepimpinan beliau, program BSC Kimia dan BSc Kimia Gunaan telah mendapat akreditasi daripada Royal Society of Chemistry UK dan UM merupakan universiti pertama di Malaysia dan di ASEAN yang mendapat pengiktirafan ini pada tahun 2011 Di bawah kepimpinan beliau juga jabatan kimia menjadi jabatan yang disegani dan menjadi rujukan bagi program BSc Kimia serta penasihat bagi universiti memohon akreditasi dari Royal Society of Chemistry di Malaysia dan juga di rantau ASEAN. Selepas itu, Zanariah Abdullah dilantik sebagai ketua section co-curriculum elektif luar fakulti dan titas atau lebih dikenali sebagai SCET pada bulan Mac 2013. Sked yang bertanggungjawab menawarkan kursus wajib universiti kepada semua pelajar UM atau lebih dikenali sekarang sebagai mata pelajaran umum. Semasa beliau menerajui Sked, UM telah menjadi universiti pertama di dunia yang mewajibkan kursus jalinan masyarakat kepada semua pelajar. Beliau bertanggungjawab dalam merangka kursus dan rubrik penilaian dan seterusnya menjadikan sket tempat rujuk bagi program jalinan masyarakat Universiti Awam. Selepas itu, beliau dilantik untuk menerajui Fakulti Sains sebagai Dekan Fakulti bermulalah daripada bulan Julai 2014 hinggalah ke saat ini. Di bawah kepemimpinan beliau ini, Fakulti Sains terus berkembang dari segi pendidikan dan pengajaran. Fakulti Sains terus menjadi fakulti terunggul dengan menyumbang lebih dari seribu penerbitan ISI kepada universiti dan seterusnya membantu universiti untuk berada di keridukan 133 di dalam sistem penarafan QS World University Ranking. Di peringkat antarabangsa, Zanari Abdullah merupakan satu-satunya wakil Asia yang telah dilantik oleh The Royal Society of Chemistry UK sebagai CAV Assessor pada tahun 2012 selama lima tahun dan bertanggungjawab mengakreditasi program BSC dan MSE berasaskan kimia di seluruh dunia. Sepanjang pelantikan beliau, beliau telah terlibat dalam mengakreditasi 10 program di Malaysia, dua program di Indonesia, lapan program di Brazil dan lima program di United Kingdom. Dan yang terbaru beliau telah mengaktasikan dua universiti di negara China. Beliau telah dianugerahkan Fellow Royal Society of Chemistry UK dan terkini beliau telah dipilih sebagai Fellow Academy of Science Malaysia pada tahun ini. Fakulti Sains menerusi kepimpinan beliau juga telah terlibat sama dalam program pasca banjir Fakulti Sains. Pasukan Fakulti Sains yang diterajui oleh beliau telah berjaya menyediakan sumber air bersih di Kelantan dan Pahang melalui pembinaan telaga tiub menggunakan kapakaran yang sedia ada dalam staf Jabatan Geologi serta rakan industri. Projek ini mendapat tajaan dari media prima CIMB, MAA, MAA Takaful bernilai hampir 1 juta ringgit. Zanariah Abdullah sepanjang perkhidmatan cemerlang beliau telah dianugerahkan dengan pelbagai anugerah seperti APC pada tahun 2002, 2007, 2010 dan 2012. SPC bagi tahun 2016 dan 2008. Dan saya yakin banyak lagi yang akan beliau terima di tahun-tahun yang akan datang. InsyaAllah. Dengan itu, saya ingin mempersilakan Zanarih Abdullah untuk menyampaikan cerahan perdana beliau yang bertajuk Heterocycles from, from Fluorogenic to Bioactive Compounds. Dipersilakan. Terima kasih Prof Awang such a nice words. Um Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. I will give my presentation in Bahasa Malaysia. For, for those who are not very good in Bahasa Malaysia, the slide will get you through for the next 45 minutes also. Okay, okay. Hari ini di sini berdirinya saya untuk menyempurnakan tugas saya yang terakhir. Itu syarahan Perdana dan juga syarahan fellow ASM yang bertajuk uh, Hydrocycle from Fluorogenic to Bioactive Compounds. Hydrocycle from Fluorogenic to Bioactive Compounds daripada fluorogenik kepada sebatian aktif optik uh, sorry aktif bio, uh, bioaktif so uh, perbentangan saya kali ini adalah terdiri daripada tiga bahagian bahagian pertama adalah pengenalan yang mana insyaallah saya akan memperkenalkan apa itu sebatian hydrocycles dan seterusnya uh, my journey di Universiti Malaya. and uh, sebahagian darinya adalah selected academic contribution contribution yang akan membincangkan the, the chemistry sedikit I'll try to cut the short because mungkin the, uh, the audience uh, agak kurang selesa dengan fundamental of kimia. And then uh, selected other contribution yang telah dinyatakan oleh Prof Awang sebentar tadi dan uh, kejayaan saya atau atau beradanya saya di sini saya akan uh, mengucapkan acknowledgement kepada semua staff dan juga keluarga, -keluarga yang terlibat dalam memberi sokongan padu dalam perjalanan saya sebagai seorang akademik di Universiti Malaya daripada seorang gadis kampung yang tomboy kata Prof Ismail. Okey. Okay, pengenalan. Okay, saya akan buat secepat yang mungkin. Alright, uh, saya akan bahagikan pengenalan saya kepada dua bahagian iaitu sebatian heterosiklik dan juga kajian pendaflor Dan uh, seperti kita semua maklum apabila kita berbincang tentang sebatian organik saya sebab organik kemis kita refer kita refer organik organik sebatian organik adalah sebatian yang karbon dan hidrogen dan dalam kes sebatian satu cyclic kalau kita refer kepada benzina dia mempunyai atom lain selain daripada karbon yang menjadikan sebahagian daripada gelang so biasanya atom hidronya adalah sama ada nitrogen sulfur oksigen dan sebagainya sebab asasnya dan apa, apa itu fluorojenik? dari uh, untuk definisi yang paling mudah adalah sebatian, uh, sebatian yang bersinar. Untuk non-scientist, non sesuatu yang bersinar. Bila kita letak di, semacam kita letak sekarang, dia tak ada memberi apa-apa cahaya. Tetapi bila kita letak dalam gelap dan dipancarkan cahaya, maka dia akan bersinar. Okay, that is the definisi yang, yang uh, mudah. Jadi dari segi sainsnya, mengapa ini berlaku? Okay, I make it simple. So, uh, ini berlaku ke atas sebatian, uh, sebatian apa-apa sebatian yang melibatkan penyerapan cahaya. Okay, apabila cahaya itu dipancarkan kepada satu sebatian, elektron-elektron yang ada di dalam sebatian tersebut akan seronok, excited, dah dapat tenaga banyak. Bila dia excited, dia pun naik kepada tenaga yang lebih tinggi. Macam kita lah kan, kita excited, excited, excited kan. Bila dah masuk ke tenaga lebih tinggi, sama ada di uh, S1 ataupun S2 ataupun T1, apabila elektron naik ke peringkat yang excited state, kita panggil uh, keadaan teruja, duduk kat situ, dia jatuh balik. Kalau dia jatuh balik daripada S1 kepada keadaan asas, dia akan mengeluarkan cahaya, cahaya itu kita panggil pendaf, uh, pendaflor dan berlaku dengan cepat. Dan ada kalanya juga, okay, apabila cahaya dipancarkan kepada satu sebatian, tidak ada penyerapan berlaku. Dia lalu macam tu je, bye-bye. And ada juga apabila dipancarkan cahaya, uh, ianya diserap tetapi melalui penukaran dalaman, dia akan menjeneratkan tenaga. Juga tidak akan memberi sebarang sinaran. Dan yang ketiga yang yang ketiganya ada juga apabila sebatian tersebut menerima tenaga, dia terus naik ke tenaga yang lebih tinggi, terlampau excited melalui lintasan antara sistem, inter-system crossing dan seterusnya jatuh semula ke keadaan asas dan ini kita panggil dia penfosforan ataupun pendafloran, ya. Eh, pen fluorescence. So, itu dia punya gambar sikit lah. So, ini daripada ground state ground state tu S1 dapat cahaya dia naik kepada S1 ataupun S2 kerana S2 dia boleh jatuh kepada S1 melalui uh, internal conversion ataupun penukaran dalaman dan dia boleh pergi pula kepada T1 ataupun T2 melalui lintasan intersystem dan kalau dia berada S, truk, dan S1 turun kepada bawah phosphorescent makna bila you pancar cahaya terus nampak glow that is pendafloran tapi ada juga yang pancar cahaya dapat tak reti je after a few, a few seconds baru dia bula nak nampak cahaya. Ha, itu adalah kita nama dia post apa postforescence sebab warna putihnya. Okey, uh, jadi kita boleh rumuskan bahawa pendaflor saya fokus on pendaflor sebab ini tajuk dia fluorogenik adalah terjadi melalui peralihan tenaga rendah daripada first excited state itu state uh, ter teruja yang pertama dan jatuh kepada keadaan asas dan sebahagian bahagian molekul yang bertanggungjawab untuk mengalami perkari, um, fenomena ini dipanggil fluor, fluorofor dan seperti saya katakan tadi decay time bagi fluorescence adalah agak cepat ya eh. so i'm going to skip the phosphorescence kita ada juga kita panggil um, pendaflow tertunda ini disebabkan oleh uh, double intersystem crossing ataupun uh, lintasan uh, antara sistem kedua dan juga from singlet state to triplet state seterusnya balik kepada singlet dan cara pengukurannya ada dua sama ada melalui fluorimeter atau fluorimetry yang mana ini merupakan pengukuran yang melibatkan spektrum pemancaran yang yang keduanya fluorimetry adalah pengukuran yang mengukur time dependence uh, dengan uh, pemancaran so just a Little bit of gambar-gambar uh, macam mana apa nama tu instrumen penda uh, tadi dan uh, bagi sebatian organik yang saya bekerja buat seketika penda bergantung kepada dua perkara yang besar iaitu struktur sebatian tersebut dan juga environment keadaan di mana suatu itu uh, sebatian itu berada dan uh, yang ketiganya sebahagian daripada yang satu itu sepadang perlu mempunyai sistem berkonjugat. So there are third year students up there. So apa itu sistem berkonjugat? Ingat balik ni keluar exam ni. Okay. Alright. So uh, jadi apabila kita melihat kepada pendaflor sebatian organik, uh, ini dia benda-benda yang kita kena ingat bahawa jika penerujaan uh, elektron berlaku daripada N to pasta, ia tidak akan memberi sebarang cahaya, sinaran kita hanya fokus kepada uh, keadaan teruja yang melibatkan pai tu pasta sahaja apabila kita berbincang tentang uh, penda Okay, I just go quickly sebab ini hari Jumaat kan. Uh, okay, This ini adalah uh, sebahagian daripada kerja-kerja yang saya lakukan semasa saya di Universiti London dan juga dengan pelajar-pelajar saya di sini. Uh, dan uh, kajian kami mengenai uh, pendaflor ini bermula semasa saya di PhD. Pada ketika itu tak ada lagi zaman fluorescence spectroscopy. No. So kita mula dengan mengkaji asas apakah dia faktor-faktor yang mempengaruhi pendaflor dan juga apa lagi keadaan yang macam mana. Sampai ada substituennya, ada kumpulan penukar gantinya pertambahan gelangnya ataupun dan sebagainya lah. So fokus kami ketika itu adalah hydrocycle sebatan hydrocyclic disebabkan oleh saya punya supervisor ketika itu adalah hydrocyclic chemist in Queen Mary College so kerja yang pertama adalah kerja yang sangat mudah iaitu uh, pada asal kajian adalah bermula dengan hidroksi uh, sebatang hidroksi tetapi apabila balik di Malaysia kalau kita mula dengan sebatian hidrosiprimidin kita perlu menggunakan hydrohydrofluoroboric acid yang mana agak sukar untuk dapat di Malaysia. So kami tukar, kami mulakan dengan dua kloro primidin untuk membentuk uh, selected ataupun uh, beberapa uh, sebatian terbitan terpilih dan mengkaji uh, kajian pendafloran berdasarkan kepada beberapa uh, pelarut, okey. Dan selepas itu selepas kita kaji uh, diazin yang satu kedudukan nitrogen ke satu tiga kita kami kembangkan kepada pirazin again simple chemistry okay dan juga sekali ini masih lagi fokus kami adalah penyediaan sama ada fenoksi ataupun amino dan juga terbitan asid amino itu tiga fokus kita dalam penyediaan derivative ataupun terbitan bagi sebatian-sebatian uh, hydrocycles ini dan selepas kita kaji satu gelang kita combinekan dia Uh, sebatian uh, bahagian hydrocycle tu bersama dengan benzene ring kalau ada semua orang tahu benzene ring ya. dan juga terbitan juga disediakan dikaji dan juga kali ini fokus kami juga hanyalah kepada kajian pendafloran dahulu Okay, those are a few examples uh, and then uh, kita kembangkan kepada lebih complicated. Di sini adalah sintesis dilakukan dalam makmal. Pada ketika itu, Uh, dua fluoropurine belum lagi disediakan so kumpulan kami di Queen Mary College menyediakan sebatan ini dan uh, seterusnya dengan menggunakan dua fluoropurine terus menyediakan terbitan dan sebenarnya banyak siris amino asid yang kita sediakan untuk mengkaji sama ada dua fluoropurine ini boleh diguna sebagai agent fluorogenik untuk mengesan asid amino dalam apa-apa sampel. Begitu juga dengan phenol dan juga dengan amines. That was Lama dah zaman saya muda-muda ya. Eh? Dan ada a few a few fluorescence data so I'm not going to explain kat sini. Ia a bit boring kan. Eh? Dan lepas so kita kembangkan lagi kajian kita dengan menambahkan sulfur dalam dalam sistem uh, few system kita bagi sistem yang berkembang dengan mengekalkan klorin uh, sebagai kumpulan keluar. Okay. Dan ini juga disintesis dalam makmal. Dan uh, selepas kita dapat sebatian -sebat pemula, iaitu 2 kloro 1 2 5 tayar diazo 3 4 di perimidin penuh mulut nak sebut dan sekali lagi kita juga buat terbitan series of uh, derivative sama ada series of amino acids series of phenolic compound dan juga series of amino amino with amines again saya tunjuk satu dua saja it's a lots of series ya uh, itu uh, selepas sistem ini kami seterusnya melihat semu, uh, mengkaji Taya Zolo dan juga Taya Daza, Zolo perbezaannya adalah hanyalah kedudukan nitrogen, kedudukan sulfur, tetapi kumpulan ke keluar, kumpulan keluar ni dia akan keluar nanti lah bila dia bertingkat balas kekal sebagai halogen. So I'm not going to go into mechanism, I'm not going to bore you into that. just quickly saja. Dan juga derivatif disediakan. Dan again kajian pendafluoran dilakukan dan uh, apabila saya balik ke Malaysia dah lama duduk kat Malaysia ni nak buat kajian yang sama tak seronok juga dan saya bersama dengan Profati Mah kat sini terima kasih Profati and uh, kami lihat kepada ionic liquid yang hydrocycle based again kita mulakan dengan sintesis. kalau kita mulakan dengan geminal dikarionik ionic liquid dan uh, series beberapa series telah disediakan dan uh, dalam kes uh, geminal ionic any liquid ini kita mengkaji bioactivity. Again, I'm not going to explain yang mana yang bagus, yang mana yang tak bagus. Just go through apa yang kumpulan kami telah lakukan. Okay, selepas uh, Gemina, kami lanjutkan kajian kepada trees kat ionic. Again, dimulakan dengan sintesis, barulah application. That's how kajian kami. Saya hanya fokus kepada sintesis Prohyatima and the group akan melihat kepada application ataupun kegunaan dia. Ada ini adalah kegunaan dia dalam biodegradation of surfactants dan sebagainya. So saya tunjuk sikit-sikit sahaja. Dan uh, seterusnya kita juga lihat kepada tetra kat ionic. So ada series lah germinal tri tetra dan juga sekali lagi saya ha uh, sintesis saya menyelia bahagian sintesis dan juga uh, Prof akan melihat kepada applications di out review uh, biodegradation data dan uh, seterusnya dan even sekarang kami sudah melihat kepada 134 oxadiazoles again dimulakan dengan sintesis and then bila mendapat uh, sebatian yang kami perlu apa kami hajati barulah kita lihat kepada application dia so as far as the chemistry is concerned sumangan kimia saya berhenti kat sini tak okay, bagi sikit ge okay. okey okay, itu saya saya nak explain kat sini kalau siapa-siapa rakan-rakan ingin maklumat lanjut da reference ada dalam buku kecil kita tu so seperti yang Prof Awang nyatakan tadi saya seawal tahun 1999 setahun selepas saya mendapat AP saya telah ditugaskan ke tempat lain Tapi sebelum tu saya ingin nak share dengan rakan-rakan semua di mana Universiti Malaya telah pun diiktirafkan oleh Universiti, oleh Royal Society of Chemistry. Ini ekoran daripada program kimia dan kimia gunaan telah mendapat pengiktirafan daripada Royal Society of Chemistry merupakan yang pertama di Asia dan juga di Asia. Bila kita the first one, kita punya kebaikan kita adalah kita punya kepakaran di dipercayai So, sebab kan itulah saya dijemput untuk bersama menduduki what they call uh, international assessor untuk menilai, melihat konten BSc Applied Chemistry. Ini degree berasaskan kimia, termasuk Pharmaceutical Chemistry dan juga MSc. Dan saya mewakili Asia Regions dan cuma tahun lepas baru RSC melantik seorang wakil daripada New Zealand. Uh, yeah. Jadi saya memang belajar banyak dari mereka dan saya sangat bersyukur kepercayaan diberi kepada saya dan saya telah diberi uh, peluang untuk mengakreditasi program B.Sc Chemistry dan di BSC, B.Sc Chemistry di Gajah Mada dan di ITB dan yang menariknya semasa saya di Gajah Mada dan ITB dokumen dia dalam bahasa Indonesia. Dan assessornya adalah saya, okeylah saya boleh fahamlah sikit tapi compound ni panggil apa, pelik kan. Ha, uh, lepas tu, yang dua lagi ada satu profesor daripada Imperial College, Prof. Hapi Pak Hasan so, Polikis, yo yo classmate dan satu lagi Toby, Dr. Toby. Oh, okay, mesti sweet kenal lah. So three of us went, so yang university, ini memang dalam bahasa Melayu. So saya tugas saya bukan saja sebagai assessor tetapi sebagai translator. So, tapi bayaran tu, tak bayar pun, free of charge. Tak apalah, pengalaman yang penting kan. Lepas tu saya juga diminta untuk mengakreditasi uh, program Universiti Brazil, two uh, University, Federal University of Rio Grande do Sul -Do dan juga University of Campinas. Yang ni saya tak pergi. Saya cuma membuat laporan sahaja. Sebab RIC pun pandai. Bila jauh, dia tak kita pergi. So kita buat all the paperwork. But again, I've learned a lot uh, the way the Brazilian punya Uh, way of uh, the chemistry dia lah and then uh, to my surprise, selepas saya accredit benda ni, RSC memberi saya kepercayaan untuk access University of Birmingham punya program kecut perut tu, no? Bermiham and dia punya program is BSc Chemistry, BSc Chemistry with industrial experience, maybe the chemist can I have the document kalau nak tengok. And then, MSc Chemistry. MSc Chemistry, we study abroad. Very interesting. Very interesting. And uh, again, uh, sekali lagi, saya hanya ditugaskan untuk membuat laporan dan saya tidak ke sana. I just, saya hanya pergi apabila mesyuarat untuk menentukan sama ada berjaya diakreditasi atau sebaliknya. Itu saya kena pergi sebab saya yang buat ini. Dan terkini, dua minggu lepas, saya di Nanjing Tech University untuk akreditasi BSc Chemistry dan juga di Jiang Jiao Tong Liverpool University BSc Applied Chemistry. Dan yang menarik pula kat sini, Nanjing Technical University ni BSc degree-nya adalah bersama dengan Sheffield University. So the lecturers are from Sheffield. This are the the lectures in China. So dia macam bawa physically the lecturer tu from Sheffield to Nanjing and give the lecture in bahasa Inggeris. And uh, Zhang Jiuotong Liverpool University ini is the only university in China with English as bahasa pengantar. The only campus. And their lecturers are of course from Liverpool University. But they are permanently there. Yang tadi dia bawa ke from Sefi to China, this one tak. They are permanently there. And again, uh, these two universities welcome collaboration from you, you from us, Prof. Nanti is is quite good. Uh, itulah kerja-kerja akreditasi yang saya telah lakukan ni some nice some pictures tak jelas eh. Mungkin uh, Syam, tolong Syam. So uh, the first one tu masa saya di The first one semasa so saya di uh, Gajah Mada Universiti di Jogja di Jogja dan de biasalah perempuan kan sambil kerja sambil menyelam minum air. So we went to Jogja punya market. Tu Jogja punya market market. Uh, because Polikis uh, he wants to buy something okay. pointer. For Likis, he wants to buy some material for his wife. So uh, I took, uh, I took the, ni lah, uh, saya ambil peluang shopping sama. This is uh, when we were uh, we sarong to climb the Borobudur, And I was like, oh, I give a pass. Tak tak lara, it's quite high. But I was, uh, the policy challenged me. You have to go, Zana, or else, bye bye, RSC SSA. Poor me to climb up the stairs, and alhamdulillah, I managed to get there. Okay, and uh, this is in Technology Bandung when we did the, uh, the accreditation in Bandung, and uh, this is our meeting with the rector of ITB. They were very serious. Sorry to say, not in UM. UM only me, Prof Aziz and then, but uh, there had our meeting with rector and all the quality units. Uh, there. And again, sambil sampai menjelami nuai, we went to tangkubang perahu. So luckily, the Gunung Berapi tak meletup masa tu. Okay, but we had lots. Next is uh, we went to China recently, as I mentioned earlier. Now, I like this picture actually. This one, Tangga, kan? me the shortest, followed by Toby tinggi sekir, and Polis the tallest. Then again, we went. This is our accommodation in uh, Nanjing Tech, and this is when I was in Jiangjiao uh, Town University. And you know where? What, what is this building? The library. The whole of this building is the library they have lots of money, please do collaborate with the Chinese. They have lots of money. Syah Hamdan ni juga kan. Okay. And uh, local universities again, you am the first one, so saya tak tak berpeluang lah saja host. Dan saya juga diberi diberi peluang untuk menilai BSc di Utah College, Utah University di Kampar, ya? Kampar. IMU BSc Pharmaceutical Chemistry, UPM many programs but two other program between kat sini jangan pecah sini ada UPM dah kat sini tak ada so ada program di kita tak uh, we did not give the accreditation similarly with USM so the next uh, treat will be UTM as well as in Hong Kong, insyaallah so these are my uh, some nice pictures. Uh, these are when we were in USM uh, we grill USM punya lecturer. Ambil peluang, geril namanya lecturer And this is um, uh, when we were in uh, Utah And uh, disebabkan penglibatan saya dalam palpitasi Saya telah dianugerahkan FRSC Dan sempena dengan uh, penganugerahan fellow Royal Society of Chemistry A, a tiny shut up about myself uh, diterbitkan di 175 faces of chemistry saya tunjuk sikit je tu dia duk menyumpit lah pula okay? so that, that, that is me alright and uh, you can uh, ni lah and selepas uh, dan seperti saya katakan tadi career ataupun pentadbiran uh, saya bermula di Jabatan Perancangan Korporat, terima kasih Datuk Mashkuri dan Encik Anwar kat sini, These, those two are my bosses masa saya di co-planning and banyak saya belajar daripada Datuk uh, Mahsykuri dan juga Encik Anwar dan uh, pada mulanya saya di bawah Allahyarham Tan Sri Abdullah Sanusi menyiapkan plan tindakan Universi 2000 2004 Universiti Melayu sebelum uh, sahabat AZ kita panggil yang bergaya Datuk Anwar Zaini mengambil tapuk kepimpinan UM sebagai The Vice Chancellor, saya ditugaskan untuk Rap Takut takut masuk nampak ni dia, dia marah kan. Kekitaan seterusnya penyediaan pelan tindakan 5M sebelum kita embark on the MSISO. Maybe ramai orang tak tahu apa sebenarnya berlaku sebelum UM mendapat pensijilan ISO. It's not easy but alhamdulillah dengan kepimpinan ketika itu kami berjaya sama-sama mengharungi uh, ialah cabaran di Universiti Melaya. Universiti Melaya. Okey, program kitaan kalau yang lama-lama mungkin tahu, program kami disungkaikan. Disungkaikan dan selepas saya disungkaikan, saya telah bertanggungjawab untuk in charge of the program di mana kita telah melatih 5 MDW kumpulan management And then 15 saya salah saya QUM. QUM ini adalah penggerak SPK SPKUM sebelum adanya ISO. Inilah orang-orang produria semua tu kita yang guna mereka untuk membantu kita dalam penyediaan dokumen ISO. It's hard, it's, it's difficult but alhamdulillah uh, got me. it was with us. Syukur sangat. Alright. Uh. So uh, semasa kita buat program ke kita the MDW kumpulan manajemen bertanggungjawab untuk menyediakan pelan 5M. Kita lihat apakah dia perkara, perkara yang urgent di mana UM perlu di perlu mengambil tindakan yang segera, tindakan yang pertengahan dan jangka panjang. Dan pelaksanaan 5M selari dengan pelan tindakan, pelan strategi Universiti Melayu. Dan selepas itu bila pengurusan mengatakan kita telah bersedia untuk memasuki MSISO, barulah kita pergi ke situ. Maknanya bermula dengan manusia. Kita tackle manusia dulu sehingga sehati sejiwa, Malaysia cik kan, sehati sejiwa. Barulah kita embark on the next stage and next stage and so on. Okay. So program kekitaan, Datuk, dapat tak gambar Datuk kat situ? Masyukur Cik Anwar ada tu. Alright, so that's me lah kot. Ini pengulu kita, ni Aziz, that's me again. I just wondering, kenal tak ni siapa? Perhawang, ya ustaz ni? Ya yeah. Our Prof. Camilla Camilla That's me kat belakang tu, Halimah Mungkin Tuan-Tuan masih ingat, Prof. Halimah And this is uh, One of the group lah, our young Azhar Is there, mana Azhar kat belakang tu Okay, our young Azhar Okay, our young Zach. Where is Zak? Zak SB? Ah, uh, that's me lah. And then, uh, Datuk Mashkuri, uh, Datuk Izzat, Datuk Mashkuri, Prof. Nik, Cik Anwar. And banyak sebenarnya Datuk Zaitun, Prof. Hamzah and Pak Kop. Saya so, tak dapat nak kontak Pak Kop, so tak dapat nak jemput. Those are one of the Q, as I, Q, Q punya group. So those are our history lah. But I learn a lot ni dalam pro program ni yang uh, mewarnakan hidup saya sehingga hari ini. Terima kasih banyak. -banyak. Dan ini, this is apabila hati telah bersatu, kita menjalankan ber berbagai aktiviti. Antaranya kita dengan pelapis menembak lah pula tu. Eh, sorry. Okay, that is Datuk Mashkuri and me, so be careful. I can shoot to those of you yang <laughs> tak meet the KPI. <laughs> Alright, So those are the two pictures yang we had with pelapis Dato' Azrai somewhere kat situ Sebelah saya tu datuk Azrai Ah, this is the plan tadi yang saya katakan tadi. So selaras. So plan tindak apabila ada pengurusan mengeluarkan plan 5M, the focus at that time was we have to uh, we have to do something with our management, men, machine, money and marketing. Dan ada toke-toke besar yang in charge of this. Management kalau tak silap saya adalah arwah Datuk Rasad Men Pak Kok Mesin Prof Hamzah Money of course lah Okay, Cik Anwar ketika itu Dan juga marketing Prof Ku Buntiong So saya telah ditugaskan untuk Memantau pencapaian pelan tindakan Pelan tindakan di seluruh universiti Dan again, as I mentioned earlier uh, So, perjalanan apa ni pelaksanaan pelan dekat lima adalah selari dengan pelan strategik 2000 2004. So daripada seawal itu saya telah dilatih untuk uh, menjalankan kerja-kerja pemantauan pelan tindakan S1 Selepas pengurusan telah uh, apa comfortable dengan apa yang kita ubah di UN baharulah kita embark on the preparation of the document for MSISO and uh, establishment of KOMU. saya sebut kamu tak zoom kat saya mesti KOMU. dan selepas kita mendapat pensijilan MS ISO 9001 hingga 2000 saya pun minta untuk dikembalikan kepada fakulti okey saya setugas saya cukup lah setakat tu uh, and uh, ini dia sijil kita yang pertama okey semasa ni saya masih lagi di corporate planning dan saya masih lagi tiga itu in charge of Uh, ISO sebelum diambil oleh ambil alih oleh Prof Fauza dan so on dan alhamdulillah kita punya kualiti terus berkembang. Terima kasih kepada pengasas-pengasas kat sini. Thank you very much. Okay. Okay. <laughs> Selepas itu saya balik ke kimia. Dan tas yang diberikan oleh saya balik ke kimia semasa zaman Tuan Rafiha Salim dan uh, seterusnya oh 10 minit lagi. Quick quickly. Okey seterusnya anda um, Prof Gau, Datuk Tan Sri Gauss dan Tan Sri Gauss memang menyokong kimia jabatan kimia sepenuhnya dengan memberi berbagai-bagai uh, duit yang penting kan so apa yang mistry minta alhamdulillah diberi dengan syarat publications setiap kali dia bagi okey sana dia I give you 12 million I want this number of publication and thank you to all chemistry staff you support me and you make me happy I happy to work with you And Alhamdulillah, our chemistry flourishes. Okay. Saya tak nak tunjuk banyaklah. This is the certification yang uh, RSI bagi dan uh, certification ini diterima oleh Prohyatima. Saya pergi ke China dengan uh, beliau. Semasa itu beliau adalah timbalan dekan. So, bos kita dah ambil kan? Kita ikut je. Okay. Dan seterusnya saya diskat. Thank you. Karakan-karakan diskat yang datang. Dan diskat saya sekali lagi semasa saya diskat macam-macam cerita. Alhamdulillah, thank you you all. Dan tugas saya adalah pertamanya lah untuk yang bawah ni. Di mana kita ada lebih daripada 100 kursus core curriculum, kita gabungkan menjadi 70 ya ni. 70 dan kita introducekan university community engagement dalam kita punya core curriculum ketika itu. Dan alhamdulillah berkat dengan apa kita buat ni telah mendapat penganugerahan nombor 2 ya Siti. Ah dalam uh, Uh, UCE program sket. So maknanya sket ataupun citra telah bermula dikenali di kalangan staf-staf di kalangan warga KPT. Semasa saya first time saya pergi meeting, anda sket. ni wakil mana? Sket. Sket tu apa? Universiti mana? Itu ketika itu saya oh, tahu lah eh. So, alhamdulillah terima kasih sekali lagi. Dan uh, as uh, kita memperkenalkan program ataupun kursus jaringan masyarakat, the first in the world, wajib. And then, uh, Pesta Koke, semasa saya di sana mendapat liputan akhbar. The reason why kita minta akhbar masuk uh, supaya kita nak pot, nak keluar, nak seorang tahu apa itu sket, apa itu sket, apa itu sket. Alhamdulillah, sokongan daripada media, kita uh, dapat liputan daripada media dan ini uh, selected uh, sket activities program UCE di Kampung Pua. Dan yang bawah ni adalah semasa kami menyediakan borang-borang dan -borang dokumen bagi khusus jaringan masyarakat dengan Prof Hamdi sebagai TNC ketika itu. Okay, I join in SCAD dalam 2000, 2000 dalam ke gitu. March mano uh, bulan 3 dan deadline given to me was bulan 9 program ditawarkan. From zero a chemist duduk kat pengajian umum nak buat macam ni but again warga universiti are great they help us alhamdulillah we manage to tawarkan program ini sampai sekarang this ni memang we were in Kapo Pantos we equip. again kita we pro exam as well and then again saya telah diminta untuk menerajui fakulti sains tak mau sains depaksa sains juga borang tu sains lah juga so these are colours of faculty of science Okay, saya tak nak go into detail. And selected conferences for Saada, sorry. so, Saadah, sorry. Eh. So, kita cari kat mana pulak Saadah. Okay, this is uh, when we went to Songkla. Zai ada kat sini. Songkla. Let me, sports. Ha, this is, I don't know if you know anybody here. The one sitting next to me. Tak jelas. Eh. Is our pendaftar, our young Yusuf Musa. Masa ni, saya bunyak lagi lah. Dia tak, tak kahwin lah. Okay. okay and pros ada when we were in uh, kyoto the sbs yang yeah, ni pun when we were in manas kyoto juga kan we pros ada also in kyoto and uh masa sabbatical the only sabbatical abroad uh, my, masa tu zarif my first boy baru kecil lagi one year old we for russia russia tak ada ya and this is in kyoto as well ni we for russia and the uh, arwah mak mak dia and kat belakang tu the footballers kena tak bangunan apa tu Wembley stadium Oh, and this my apa ni mak angkat di sana? And this is a uh, young me and young uh, Anwar Masa uh, anak seorang di on the way to setful monavan. Okay, okay dia nak bilah. Sejauh mana kita berjaya, sejauh mana kita terbang, kita jangan lupa asal usul kita. Okay, itu yang akan memberi kita, betul mi memberi saya motivasi untuk terus bekerja dan terus bekerja. So, dari manakah saya? Saya berasal dari Dungun. Kalau siapa yang ha? mat mana-mana mak, mak umah, oh, okey, memang kampung. Alright. Eh uh, 851 di Lebuh Raya Pantai Timur menuju ke Kuala Dungun. Satu kampung di pesisiran pantai. Uh, Sungai Dungun bertemu dengan Laut China Selatan. Di sinilah saya membesar. Kadang-kadang macam ni saya membesar dan saya tinggal di Kuala Lumpur. Bayangkanlah. Okay, di sini saya dibesarkan dan my, my hometown Steve. Okay, by the seaside. inilah gambar semasa pagi. So in the morning I just go to the beach. Have my swimming or whatever. Those And then this is the afternoon. That's where I spend my time. Petang-petang berangan whatever kan. What going to do? Apa nak boleh saya next kan? is a kampung girl. Never been to KL the further, paling jauh saya pergi adalah Kuala Terengganu dengan mak dan ayah. And this uh, the pictures of my parents. Pelik kan ada dua. Ini adalah uh, mak dan ayah saya yang melahirkan saya. Okay. Uh, disebabkan kesempitan hidup. Saya dibesarkan oleh apa nama ni? Uh, Abdullah dan uh, Arwah Abdullah dan mak saya positif oh, lah. Dan bermulalah hidup saya sebagai anak tunggal. The only child in the family. Di bawah kasih saya sayang Cik Abdullah dan arwah lah dua-duanya. Dan uh, saya di, bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sura. Ini saya ada jadual. Boleh juga menari. Dan uh, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan saya di sekolah rendah dan juga cikgu saya ni, cikgu Umar, cikgu Maimuna, dan gambar besar ni Cikgu Umar masih ada di sini, Cikgu Maimuna masih ada di sini Tak nampak gelap lah dan selepas 43 tahun kami bertemu semula pada tahun lepas Dari situlah saya dapat dia bawa Rakan-rakan perjuangan saya di sekolah rendah telah pun yang menjadi Dato, engineer dan so on Semuanya berasal dari budak kampung Dan seterusnya melangkah ke sekolah menengah Di sekolah menengah Sunan Umar Again, this is my gambar form 5 We have a American teaching physics okay, far in the village. And after 45, 35 years, we met in uh, Dungun. And then again, uh, most of my friends are Obajaya, Alhamdulillah. Then I went to City of Botanical College for my A-levels. Again, again, thank you to all my friends in the, during my A-level days. Anybody recognize him? Sazali. Prof. Sazali of UITM. Dia ni tak kenal kot. Ah, that's me. And then I will revisit with my two kids. Again in Bath. Eh, sorry. And this is Bath when I was there. Bath today. And uh, this is autumn. Like It's nice pictures. Just looking different me, I presume. And this is when I was in Islam University. Three years in uh, three years in London doing undergraduate, and then this is my PhD days in uh, Queen Mary College again me and Ustazah we went a long way and this is when I went to visit her in Cambridge the gambar ni ada makna sebenarnya bila saya berdiri I'm taller than her dia tak ada kan mengumpatlah so I have to rendahkan sikit so that saya nampak tinggi dari dia ha, that was the moral on this gambar sebenarnya <laughs> okay <laughs> okay this is my college my Queen Mary College And again, I would like to thank, a special thank you to all my in-laws. Thank you, Ina, for coming here. These are my in-laws. Mungkin ada muka yang macam nampak, macam dah nampak kan? Uh, this is Azila, our my sister-in-law in chemistry. And uh, again, my special thanks to my my, my family, uh, Zarif Zuhai. They all here today with us. And this is the gambar when we went to London, revisit Bath uh, and so on. And uh, last but not least to my hubby, thank you very much for supporting me. And uh, <coughs> kawan gaduh pun kawan, semua kawan, segala-galanya. Thank you so much. And last but not least to all my former and current students. Okay, Shah, kalau dekat sini, Doha, Idora, thank you so much. Dan segala-galanya lain. And all the research lab, uh, research, all researchers in the blue lab, Prof. Aziz, Prof. Kam Tok Siok, thank you for your guidance. Uh, Prof. Yatima, Prof. Razie, many to mention. And also, Jatankuasa Sera Pendana, headed by Prof. Aziz, Cik Sazali, my PA Azian, thank you so much. And Nurul, du -du dua-dua ni spend many hours trying to uh, buat slide ikut tengok awal tadi. Thank you so much. So dia selongkar my gambar-gambar and jumpa gambar, gambar tu. Then again, to all TDs, Oh Martin Balan thank you so much for your support staff of chemistry department SCAT, pejabat dekan science royal sato chemistry and last not least asm thank you so much thank you for your time <laughs> <laughs> anak kamboja Syarahan Prof. Zana sungguh bermakna Boleh menyuntik semangat semua Tahniah diucapkan kepada Prof. Dr. Zanaria Atas penyampaian syarahan perdana yang menarik dan memberangsangkan Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Kini majlis mempersilakan Prof. Dr. Awang Bugiba Untuk membuat rumusan mengenai syarahan perdana Yang telah disampaikan oleh Prof. Dr. Zanaria sebentar tadi Dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Prof Zana kerana menjemput saya menjadi pengerusi syarikat perdana saya pada hari ini Setiap kali saya mempengerusikan syarikat perdana saya belajar perkara yang baru lah And I always say that you always learn something new every day. Saya sebenarnya mempunyai pengetahuan yang amat cetek dalam bidang kimia. Dan gelang yang yang saya tahu selain daripada gelang pada tangan <laughs> adalah gelang bensin saja. Dan <laughs> lain daripada gelang bensin saya tak tahulah. Namun saya sebenarnya amat teruja pada hari ini Saya juga amat kagum kepada insan yang bernama Profesor Zarani Abdullah ini. Pertama kerana beliau sanggup melakukan apa yang saya tidak sanggup lakukan Iaitu menyampaikan syarahan perdana dalam bahasa Melayu Kedua, saya amat kagum dengan beliau atas sumbangan beliau yang amat banyak dan bermakna kepada Universiti Melayu ini. Sorry lah, Prof Jenny. I'm not sure whether you understand what I'm saying. <laughs> Saya juga amat kagum kerana jelas bahawa Profesor Zainal Abdullah ni mempunyai perjalanan hidup yang tidak kurang ranjau beliau yang tidak kurang ranjau tetapi ini tidak membantutkan usaha beliau dan tidak mengurangkan usaha beliau untuk menjadi seorang profesor yang berjaya di Universiti Melayu ini. Cuma apabila saya melihat um, gambar-gambar tu. -gambar. ada gambar yang saya kenal gambar seperti uh, purin dan uh, yang saya tahu tentang purin adalah makanan yang banyak purin ini, baik jangan makan banyak-banyak takut dapat gout pula <laughs> <tuk> saya juga amat teruja dengan dengan cara beliau mengendalikan banyak kerja-kerja beliau di Universiti Melayu ini. Dan jelas pada saya, cara beliau mengendalikan fakulti jabatan dan jabatan uh, perancangan korporat. Kan? Perancangan korporat Sama seperti gambar yang telah beliau tunjukkan tadi. Iaitu suatu sebatian diberi tenaga yang secukupnya akan menjadi teruja dan beliau merupakan orang yang sebegitu diberi tenaga diberi suatu tugas dan beliau amat teruja sekali dan personaliti beliau menjadi lebih excited lebih teruja beliau akan menunjukkan keadaan state yang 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 different from normal dan ini adalah amat sesuai dengan kajian dan pendidikan yang dijalankan oleh Profesor Zanariah ini sendiri profesor Zanaria tak payahlah bersedih kerana hanya menjalankan sabbatikal sekali dalam dalam kerjaya beliau sebab saya tidak pernah mendapat peluang <laughs> menjalankan sabbatikal semasa di UM ini dan ada satu lagi yang mungkin saya nak sentuh di sini gambar-gambar ni memang bagus sekali lah nak tunjuk Cuma ada beberapa gambar yang saya harap Profesor Danaria janganlah tunjuk di luar Malaysia. Yaitu gambar beliau menembak. <silence> Mungkin disalahertikan sebagai pengalaman beliau dan kemudian akan tidak dibenarkan memasuki beberapa negara yang tertentu. Jadi saya rasa sebab hari ini hari ini Jumaat Saya tak perlulah bercerita panjang Cuma saya rasa cara perdana beliau ini adalah satu cara perdana yang, yang amat lain daripada yang lain Selalunya orang akan menceritakan tentang Tentang sama ada pendidikan mereka Ataupun bidang mereka Ataupun hanya bidang kerja mereka tetapi pada hari ini beliau telah berjaya menggabungkan kedua-duanya sekali. Dan dengan itu saya amat bersyukur kerana mendapat peluang menjadi pengerusi syarikat perdana beliau pada hari ini. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak-pihak yang telah menganjurkan syarikat perdana pada hari ini. Saya mengucapkan syabas dan terima kasih kepada Prof. Zainal Abdullah yang telah berjaya melakukan syarahan perdana beliau pada hari ini sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada profesor dr awang burgiva kerana sudi mempengerusikan syarahan perdana pada hari ini Terima kasih juga diucapkan kepada Barisan Pengurusan dan Staff Fakulti Sains Warga Universiti Malaya, Div-Div Jemputan serta para hadirin sekalian kerana sudi meluangkan masa bersama kami untuk menyambutkan hari yang penuh bermakna ini. Atas permintaan ahli keluarga dan para pelajar Profesor Dr. Zanaria untuk menghargai majlis yang bermakna ini, saya menjemput Encik Anwar dan wakil pelajar untuk menyampaikan tanda kenangan kepada Profesor Dr Zanaria dipersilakan. Rukia Pelajar Dengan ini berakhirlah sudah syarahan berdana dan syarahan fellow Academic Science Malaysia oleh Profesor Dr. Zanaria Abdullah. Saya bagi pihak majlis, memohon ampun dan maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan dan kesilapan sepanjang majlis berlangsung. Dengan sukacitanya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian dijemput untuk menjamu serera di ruang legal Dewan ini. Manakala, ahli keluarga Profesor Dr. Zanaria, Div Div Kerohmat dan barisan pengurusan Fakulti Sains dijemput ke bilik seminar satu. Sekian, salam hormat.